Sarawak merekodkan 496 kes baru COVID-19 pada Jumaat dengan 484 kes adalah kategori 1 dan 2. Sementara 12 kes lagi adalah bagi kategori 3, 4 dan 5. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak memaklumkan dengan kes baru berkenaan yang menjadikan Sarawak secara keseluruhan setakat ini merekodkan 243,615 kes COVID-19. Masalah kemasukan air masin ke beberapa kawasan di Parlimen Kota Semarahan diyakini dapat diatasi dengan pembinaan benten laut dari Sebangan hingga ke Sebuyau. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, kerajaan telah memperuntukkan RM650 juta bagi pembinaan benteng laut itu yang merupakan antara komponen utama pembangunan fizikal yang dirancang di bawah Agensi Pembangunan Bersepadu Wilayah Semarahan IRSDA. Gabungan Parti Sarawak GPS yakin mengenai kredibiliti calon-calonnya untuk bertanding dalam pilihan raya negeri Sarawak ke-12. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Budaya, Datuk Sri Nancy Shukri berkata, beliau yakin parti itu akan menampilkan calon-calon terbaik untuk bertanding dalam PRN akan datang. Jabatan Alam Sekitar dengan kerjasama agensi-agensi lain akan mempertingkatkan usaha untuk memelihara dan memulihara alam sekitar khususnya di Sarawak. Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datuk Len Talif Saleh berkata, usaha tersebut bersifat menyeluruh di mana ia merangkumi setiap peringkat usia selain aspek-aspek penting yang perlu dititik beratkan. Pelupusan alat elektronik merupakan antara usaha yang bakal dipertimbangkan. Pendekatan local knowledge atau mengambil kira pandangan dan peranan rakyat merupakan aspek asas yang penting dalam usaha melaksanakan pelbagai projek pembangunan di Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, maklumat daripada rakyat sangat penting untuk memastikan setiap projek yang dilaksanakan kerajaan negeri dapat memenuhi keperluan dan menyelesaikan masalah rakyat selain mengelak projek daripada tergendala kerana masalah kekurangan maklumat.